Assalamualaikum korang. So hari ni jom kita buat puding roti 90 saat. Sedap. Sedap siap. First step, masukkan 3/4 cawan susu. Okey, second, masukkan sebiji telur. Okey, 2 sudu besar gula. Okey, lupa nak pesan. Make sure korang punya cawan tu boleh masuk microwave, okey? Next, masukkan serbuk kayu manis. Lepas tu, masukkan esen vanila 1/4 sudu kecil. Dan kacau-kacau, kacau-kacau-kacau. Jangan lupa masukkan secubit garam dan kacau sampai rata. Okey, masukkan 2 keping roti yang korang dah sapu dengan butter dalam mangkuk lain, ataupun boleh juga masuk terus ke dalam mug yang ada campuran telur tadi. Alright, next kita curahkan campuran susu tadi atas roti kita. Lepas tu kacau-kacau sikit campuran tadi. Make sure roti tadi tenggelam. So inilah rupa dia. Masukkan dalam microwave dan set 1.5 minit. Ataupun boleh set 1 minit dahulu. Okay, time's up. Kita punya puding pun dah siap. Okay, jom kita bawa dia pergi ke cahaya. Tada! Okey, macam inilah rupa puding roti 1.5 minit kita, 90 saat kan? Okey, so kalau korang rajin, korang bolehlah drizzle apa-apa benda yang korang nak. Kalau aku kat sini, aku letak coklat saja, Nutella. Okey, verdict dia, rasa dia lembab dia cukup, memang lembab, moist sangat. Lepas tu, dia agak manis pada aku. So, kalau korang bukan orang yang suka manis, boleh skip Nutella ataupun boleh kurangkan gula masa bancuh campuran telur tadi. Overall, rasa dia sedap dan paling menyeronokkan ialah it takes you only 90 seconds untuk korang dapat dessert. Yahoo! Korang cuba tau.